Sebelum kita teruskan dengan membaca sedikit sedutan daripada teks ini, cuba lihat sifat-sifat fizikal yang ada pada teks ini. Salinan teks ini adalah salinan daripada kurun ke-16. So, daripada cara gaya penulisan teks ini, seperti yang dihuraikan oleh Prof. Alatas dalam Uh, bukunya. Saya ambil teks ini daripada buku inilah. The Oldest Known Malay Manuscript. A 16th Century Malay Translation of the Aqaid of An-Nasafi. Jadi, bila kita lihat pada struktur dan tulisan teks ini, kita tahu bahawa ini bukan penulis profesional. Dia bukan uh, juru tulis yang biasanya tugasnya menulis kitab dengan tulisan yang cantik, dengan dalam frame yang dalam satu frame yang kemas kan dan kitab itu di ya disalin secara profesional so, jadi pada zaman dahulu ada profession penulis kitab ini ataupun penyalin kitab ini jadi bila kita lihat teks yang macam ini kita tahu ini adalah teks yang ditulis oleh kemungkinan besar oleh seorang murid di hadapan gurunya Ataupun mungkin kita boleh bayangkan dalam kelas begitu. Maksudnya, teks ini digunakan dalam kelas. Dalam satu sesi PDP lah, so to speak kan. Sebab dia tulisan tangan yang yalah, dia dalam bentuk salin dan nota dan dia apa seolah-olah dia menyalin apa yang disampaikan oleh gurunya ataupun dia menulis kembali sesuatu yang sudah berada dalam ingatannya ataupun dia menyalin dan menterjemahkan sambil dia mendengar ataupun dia mendengar terjemahan daripada guru dia. Bila sesuatu teks itu kita dapati digunakan dalam kelas, dalam sesi pembelajaran. Maknanya, kitab itu sudah sedia diketahui lebih lama lagi daripada itu. Kan, macam hari inilah kan. Satu teori baru dalam sains, dia tidak akan seorang saintis temukan teori tu esok terus diajarkan dalam kelas tak kan dia akan makan masa sebelum sebelum ilmu itu ataupun formulasi yang baharu tentang ilmu itu dia dia, dia masuk ke dalam sistem pembelajaran yang formal kan jadi seolah-olah gitulah kita boleh bayangkan so kalau kita dapati ini 16 uh, kurun ke-16 so kita boleh estimate mungkin 100 tahun ataupun 50 tahun lebih awal daripada itu Pembacaan Kitab akid An-Nasafi ini sudah menjadi uh, terkenal ataupun establish dalam pendidikan di alam Melayu lah. Okay, itu so, itu, itu setakat itu saja untuk saya. Uh, kita uh, komen lah tentang uh, aspek fizikal uh, manuskrip ini. Supaya kita ada rasa keterkaitan lah bahawa ini adalah dokumen sejarah uh, rantau kita ini. Jadi kita jangan lihat dia sebagai semata-mata satu dokumen ataupun satu bahan tinggalan sejarah. Tetapi kita kena gunakan imajinasi kita dengan betul untuk mengaitkan diri kita dengan tradisi ini. Tradisi yang telah membentuk peradaban di tempat ini. Yang telah membentuk kebudayaan dan bahasa dan sistem perundangannya dan susun atur masyarakatnya di sini. Kan? Jadi kita kita ni adalah seolah-olah macam mewarisi apa yang sudah di diasaskan oleh orang-orang ini. Okey. Okey, sekarang kita teruskan dengan membaca kitab ini. Dan kita tak tak akan baca sampai habis. Kita akan baca sedutan awal sahaja. Sebagai contoh bagaimana kita memanfaatkan sesuatu ilmu yang dibahaskan zaman berzaman dalam satu tradisi yang panjang dan dalam bentuk yang relevan dengan permasalahan semasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kumulai kitab ini dengan nama Allah yang maha murah, yang maha mengasihani hambanya dalam akhirat. Kita dapati di situ terjemahan Ar-Rahman dan Ar-Rahim itu Terus kepada makna yang khusus bagi Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji akan Tuhan segala alam. Wal-akibatu lil-muttaqina. Dan pahala akhirat bagi segala yang takut akan Allah dan rahmat Allah. Ala rasulihi atas pesuruhnya Muhammadin Muhammad wa alihi ajmain dan keluarganya sekalian. Qala berkata asy-syekhu syekh shaikh. al imam al-ajallu yang maha besar al-alimu yang pendeta al-'amilul muttaqi yang berbuat takut najmul millati bintang syariat wadini dan agama Ustazul aimmati guru segala imam wal ulama'i dan segala ulama imamul haramaini imam kedua haram yakni Mekah Madinah mufti yang memberi fatwa yakni hukum. Al-Khafiqayni. Akan isi Masyrik dan Maghrib. Abu Hafsin. Bapa timangnya. Umar. Umar namanya. Umar Ibn. Muhammad. Anak Muhammad. Muhammad Ibni Ahmadah. Cucu Ahmad. An-Nasafi. Nasafi nama benuanya. Taghammadahullahu dikelubung Allah ia kiranya bi ghufranihi dengan ampunnya wa askanahu dan didiamkannya ia buhbuhata jinanihi pada semetengah syurganya qala berkata ahlul haqqi ahlul haqq a'azzahumullahu abadan dimuliakan Allah kiranya ia selama-lamanya haqaiqul asyai thabitatun <tutuk> suatu hakikat segala perkara itu thabit adanya wal ilmi biha mutahaqqiqun dan pengetahuan akan dia sebenarnya khilafan lisufastaiyati bersalahan dengan kaum sufastaiyah thumma asbabul ilmi lil khalqi thalathat thalathatun maka segala perkara yang menghasilkan ilmu bagi makhluk itu Tiga perkara. Al-Hawasul Khams. Suatu. Panca Indera yang lima. Wal-Khabar Sadiq. Kedua. Khabar Sadiq. Yakni, berita yang benar. Wal-Aqlu. Ketiga. Akal. Eh. Setakat itu sahaja kita baca kitab ini. Selepas ini kita akan uh, huraikan sedikit sebanyak signifikans sedutan yang kita baca ini. Bahkan dalam syarah kepada kitab ini iaitu komentari kepada kitab ini boleh dikatakan syarah yang panjang itu adalah berkenaan dengan bahagian awal ini. Yang selepas itu syarahnya dia, dia menjadi lebih pendek, lebih ringkas. Tetapi yang dihuraikan dengan sehabis-habis detail ialah bahagian yang awal ini. Okay, baik kita akan uh, teruskan selepas ini.